Okey, hai semua. Hari ini saya akan tunjuk bagaimana saya pindah kolokesia feromah saya ni daripada pot kecil ke dalam pasu besar ni. Okey. Di sini saya hanya menggunakan tanah terpakai saja, tanah topsoil terpakai. Pak jauh daripada pasu-pasu yang tidak digunakan lagi saya pakai. Okey. Tapi sebelum tu saya tutup lubang pasu tu dengan sepihan pasu-pasu pecah ni, supaya akar dia tak keluar ke ataupun tanah ni tak keluar ke lubang tu. Okay. Isi separuh bekas pasu ni dengan tanah yang ikut selera anda lah ya. Ikut kesesuaian. Okay. Isi sebanyak separuh pasu ni. Okay, buang batu-batu yang menghalang ya. Jika ada benda-benda di dalam tanah seperti ulat ke cacing ke, buang ya. Okay, saya campur sikit ya dengan tanah yang dibeli daripada nursery, tanah hitam ni. Okay. Sikit je saya campur, tak adalah banyak sangat. Okay. Nak boost dia punya nutrient yang dalam tanah tu je. Okay. Campur dengan sebati ya. Gau-gau mana-mana ketuk-ketuk batu tu buang. Okay. Masukkan sikit lagi tanah. Tinggal lebih kurang dalam 2 inci atau 2 inci suku ya daripada permukaan pasu. Jangan isi sampai penuh. Lebih kurang tinggi pasu yang kecil tu. Kita ukur dulu ya. Supaya nanti bila kita letak semua dia akan sama level. Jangan dia akan tinggal sedikit. 1 inci lebih kurang daripada permukaan pasu. Bagi yang ingin tanam secara rendaman ataupun di dalam air, pasu macam ni anda boleh simenkan dahulu. Okay, sebelum masukkan tanah. Okay, sekarang kita akan cabut ya. Tengok akar anak faroh emas ni dah keluar. Bermakna sudah tiba masanya untuk kita pindah ke dalam bekas media yang lebih besar. Okay. Cabut dengan perlahan-lahan. Okay, tengok akar dia. Akarnya yang sihat. Okay, alhamdulillah. Sekarang kita korek sikit. Okay. Kita letak di tengah-tengah pasu tersebut. Okay. Gini sikit. Okay. Letak dengan stabil dan menegak. Okay. Lepas tu saya akan letak sedikit baju organik di dalam. Berhampiran dengan akar. Sedikit saja. Kita tak mahu banyak sangat. Okay. Sikit saja. Okay. Supaya nanti bila kita siram akar dia terus meresap ya segala nutrien baju organik. Okey, sekarang kita masukkan lagi, top up lagi tanah sampai habis. Hanya tinggal 1 inci saja daripada permukaan pasu.
Okay, tambah lagi tanah jika tak cukup. Tanah hitam tu, tanah berbaja. Okay. Kalau yang tanam dalam air, saya sarankan jangan guna tanah yang berbaja hitam macam ni, eh. Guna tanah topsoil pure clay ataupun yang kuning tu, tanah bakar tu. Ha, supaya kalau kita letak air nanti penuh, dia tidak keluar habuk-habuk sisa tanah tu. Kita rapung, jadi nampak tak cantik ni. Eh? Okay, sekarang kita siram ya. Siram sehingga lencun tanah dia sampai air keluar ke lubang pasu tu. Siram tanpa was-was. Okey, sekarang inilah rupa selepas saya report. Okey. Jangan lupa like, share dan subscribe. Support 1K subscribers. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Bye.